What the dog doing? Bro. Nih. Ya. Ambil ya. Ambil. Beli tes. Oh, terima kasih, Bang. Oke, bye-bye. Satu enam tak goyang. Testing je guys, tak race lah. So hari ni, dalam video hari ni, korang request nak tengok POV A86 Ether Box keluar lah, pakai DJB DB1 disposable. Hari ni cruising, nak pergi beli Starbucks saja. Pergi dekat Village Mall beli Starbucks balik, sebab dah lama tak start, so kena exercise budak ni. Sesiapa yang bawa kereta suka pegang vape macam ni, komen di bawah. Okay guys, untuk A86, Adrian punya lah, saya punya A86. Conditionnya actually okay juga. Dia turbo. Itu pasalah turbo. Kalau lagi-lagi kita ada high cam, cam saya eat out 272. So dia memang akan susah bawa sedikit. Start pun dia cold start, dia kena lama sikit kadang-kadang. So Adrian berasa nak tukar balik 4AGE 4 throttle, ambil keluar turbo. Tapi bukan sekarang lah, mungkin dalam projek yang akan datang, dalam
2-3 bulan Idra akan hantar balik ke KL. Lepas tu refurbish, review lah, review. Kita review sekali lagi A86 ni supaya Idra boleh daily drive. No hesitate to drive lah. Anytime nak bawa, senang start. Kereta ni sekarang turbo dia bukan tak boleh bawa, dia boleh bawa. Cuma dia agak stress lah kadang-kadang sebab racing kan. Itu bar-bar semua mungkin Idra nak cabut sikit-sikit. Tengok depends bar apa yang Idra tak pakai, Idra mungkin akan cabut. Nak buat bagi clean, nak buat bagi dia macam standard balik. So anytime nak bawa jalan pun senang. Macam ni lah A86. Tengok. Nampak senang, nampak cantik, semua orang suka. Tapi actually kalau untuk turbo 4A GTE agak susah nak bawa sikit. Sebab dia ada clutch locking, lepas tu Technotoy punya short shifter, dia agak keras tengok. Racing lah. Tapi untuk kereta ni kan, masa Adrian baru beli masa tu dia standard, masa tu pun teruk guys. Itu orang jual bagi Adrian. Oi, kita jangan ungkit pasal hal itu lah. Beli dekat Sabah, kereta ni main sangat teruk. Dia nak start tu susah, dia nak launch tu susah, first gear. Okay, kita test kita punya turbo. Turbo turbo, korang tanya Adrian boleh drift ke tak? Confirm lah. Chinese cakap konchat lan kau firm, Cantonese confirm boleh drift. Tapi tempat jani macam mana nak drift kan? Lagi-lagi Adrian bukan seorang drifter. So actually nak cakap pandai drift tak pandai. Adrian cuma boleh buat donut sikit-sikit, pusing-pusing masa tak ada orang. Tetapi kena jaga-jagalah. Kalau kereta banyak tu kita jangan buat hal lah kan. Buat kereta apa pun, sport car pun, super car pun, janji kena ada akal. So tadi Adrian lap, korang tengok dia pun jalan tu tak ada orang langsung, tak ada kereta langsung. Cuma nak test sekejap je. Okay, sampai Village Mall. Adrian tunjuk atas sikit. Aircon sejuk beku guys. No problem, aircon sejuk beku. Nak tengok pop up headlight tak? Sekejap ah. Dia A86, dia aircon 2 biji sini, lepas tu sini dengan sana. So ini adalah dia punya Viper. Dekat sini dia punya pop up headlight. Nampaklah depan. So tutup balik, kena tunggu sekejap. Dekat yang satu lagi, spotlight, spotlight dekat sini. Dia boleh buka tutup spotlight. Dengar dah pop and bang. Ni pop and bang ni dia ori tau. Dia bukan itu ciplak-ciplak punya pop and bang tau. Yang sengaja pi buat tu. Bukan, bukan. Okey, kita pi tapau Sarawak. Isap DJV tu. DJV DB1. Ni. Adrian pakai anjing punya tali ni tadi untuk rekod POV dengan ni. Adrian pakai ni. So kita stop dulu. Tutup aircon dulu. Kereta lama JDM, every time kita kena tutup aircon dulu baru off engine. Okay. Untuk A86, banyak orang tak tahu dia ada satu button dekat sini. Macam ni, dia kena tekan baru boleh pusing. Ambil keluar. Okay, jom. Okay guys, mari aku tunjuk sekali lagi.
Setiap orang punya A86 tak sama tau. Dia punya setting. So Adrian punya belakang ada sedikit wide. Itu pasal Adrian cakap tiap-tiap kali A86 Adrian macam dah kena steroid dah. Dia turbo, lepas tu belakang wide. Weh, ni aku lupa nak cabut ni. Abi sial. Aku bawa sampai sini weh. Abi sial. Nasib baik weh. Polis tak nampak. Aduh. Weh, serius eh. Adrian memang tak tahu. Dia punya nombor plate. Lupa tau. Bawa sampai lupa. Tu dia weh. Berani sial. Adrian nak cakap sorry lah. Adrian memang tak tahu. Ha, Adrian bawa keluar terus je. Kadang-kadang itu pasal lah. Kita balik daripada auto show kan. Kita letak nombor plate Jepun kan. Lupa nak ambil keluar. Dah lama tak bawa. Simpan balik. Aduh guys. Okay guys, so video sampai sini saja. Kita jumpa di next videos. Kalau nak tengok A8 lebih banyak, sila try komen dekat bawah. Bye bye guys. What the dog doing?